apabila kita sentiasa menjadi abang long dalam TVET, orang luar, contohnya syarikat-syarikat besar, ataupun dana-dana besar, dia akan merujuk kepada kita dulu. Keuntungan kita adalah pelajar-pelajar kita ataupun alumni-alumni kita akan mudah mendapat pekerjaan. Kemudian dana-dana akan pergi kepada kita dahulu. Kita boleh ada peluang untuk menjadi freelance dengan gaji yang lumayan. Dan juga kita boleh jadi jurutera-jurutera. Jurutera proses, jurutera keselamatan dan kesihatan dan sebagainya lah. Malah ada juga yang telah menjadi usahawan dan menjadi jutawan. Dan boleh juga menjadi konsultan dalam bidang keselamatan dan juga industri. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Anda sedang mendengar Poliku Educates, podcast rasmi dunia pendidikan teknikal dan vocational. Saya Nurul Izzah, hos anda pada hari ini. Dalam episod kali ini, kita akan bincang tentang peluang emas dalam industri petrokimia dan bagaimana pendidikan TVET menjadi pintu masuk ke industri petrokimia. Bersama saya dua tetamu istimewa, Teknologis Nur Hakimah, Ketua Jabatan Kejuruteraan Proses Petrokimia, dan Angelina, alumni Diploma Kejuruteraan Proses Petrokimia yang kini bekerja dalam industri petrokimia sebagai kerjaya profesionalnya. Baiklah, Puan Hakimah, boleh Puan perkenalkan diri dan kongsikan sedikit pengalaman kerjaya Puan sebelum ini kepada para pendengar kita secara ringkas. Okey, terima kasih hos. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Madani, salam Sarawakku sayang, salam Sarawak maju makmur. Okey, saya Teknologis Nur Hakimah binti Ahmad Subri. Latar belakang saya secara ringkasnya adalah saya adalah orang Perak. Okey, kemudian saya ingin menerangkan tentang latar belakang pendidikan saya berkaitan dengan bidang, iaitu saya merupakan alumni Universiti Teknologi Malaysia. Di sana saya mengambil ijazah sarjana muda kejuruteraan kimia. Kemudian selepas itu saya pergi melanjutkan pengajian di Universiti Tun Hussein On Malaysia. Di sana saya mengambil bidang pendidikan teknikal. Kemudian saya meneruskan lagi pengajian saya dalam bidang sarjana di Universiti Terbuka Malaysia. Di sana saya mengambil sarjana keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Selepas itu saya mendapat tajaan daripada JPPKK untuk mengikuti pentaulihan profesional dalam bidang keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Okey, dari segi kerjaya saya bermula di Politeknik Ibrahim Sultan. Di sana saya di dalam program kejuruteraan bahan. Kemudian saya bertukar ke Politeknik Sultan Azlan Shah. Di sana saya di dalam program mekatronik dan pembuatan. Dan saya telah diarahkan berpindah dan berkhidmat di Politeknik Kuching Sarawak di sini, di Jabatan Kejuruteraan Petrokimia. Dan di dalam Jabatan Kejuruteraan Petrokimia, satu-satunya program yang ditawarkan adalah Diploma Proses Petrokimia. Okey, dan di sini saya telah diberi amanah untuk menjadi Ketua Jabatan di Jabatan Kejuruteraan Petrokimia hingga ke saat ini. Terima kasih Puan. Baik, saudari Angel atau lebih mesra dipanggil Angie, boleh kongsikan sedikit latar belakang anda? Okey. Hai semua, saya Angelina. So boleh panggil saya Angie je. Jadi saya sekarang telah bekerja sebagai laboratory technician di sebuah syarikat ChemScience Consultant. Sudah 2 tahun saya bekerja dan terlalu banyak experience yang saya rasa masih banyak lagi experience yang belum saya dapat. Kita masih belajar juga. Jadi untuk bidang proses kejuruteraan petrokimia ni bukanlah satu kos yang
saya punya first choice. Okay. Sebab ini kiranya sebab saya mengambil kejuruteraan awam sebelum itu. Lepas tu saya tukar balik dekat sistem. Sebab sebetulnya saya dapat peluang untuk belajar di muka dahulu sebelum tu. Lepas tu untuk pindah ke Kuching saya hanya ada dapat 2 option je. Jadi saya dah pilih untuk yang peluang yang pertama tu kejuruteraan awam. Dan petrokimia ni adalah yang kedua. Jadi saya tak Tapi expect rezeki berbalik kepada kejuruteraan petrokimia lah. Jadi sebab saya bukan yang untuk pendengar yang tengah mendengar sekarang ni, saya bukanlah student yang science stream. Saya bukan dari science Maksudnya stream. SPM ambil seni atau Saya under ICT juga. Lari sangat. macam dari bidang sangat ya. Jadi itulah. Jadi berjaya juga sampai sekarang. Okey, terima kasih saudari Angie. Baik. Teknologis boleh terangkan tak apa sebenarnya industri petrokimia ni dan kenapa ia penting kepada ekonomi negara? Okey, sebelum saya nak menerangkan dengan lebih lanjut, saya nak tanyalah host, apa yang anda faham tentang bidang petrokimia ini? Ramai orang awam apabila dengar perkataan petrokimia ni, mereka terus kaitkan dengan minyak dan gas offshore. Tapi apa sebenarnya skop industri ni sebenarnya? Okey, jadi apa yang dinyatakan oleh host itu adalah pandangan umum masyarakat di luar. Jadi mereka agak takut lah kan, terutamanya yang perempuan-perempuan, pelajar-pelajar perempuan, dia takut lah nak masuk petrokimia ni sebab anggapannya sedemikian kan. Okey, jadi sebenarnya baik saya jelaskan lah berkaitan dengan bidang petrokimia ini. Betul, bidang petrokimia ini asasnya adalah berasaskan petroleum dan juga gas. Tetapi kita berlaku inovasi bahan-bahan tersebut dan terhasillah beberapa bidang industri yang lain. Contohnya industri plastik, industri perubatan, industri tekstil, industri pertanian, kosmetik. Dan banyak dan sentiasa produk-produk yang dihasilkan oleh industri-industri ini adalah memang keperluan kita lah, keperluan masyarakat sekarang. Dan akan berlaku lagi inovasi-inovasi untuk menghasilkan produk-produk yang baru. Telefon kita tu pun asalnya ada, salah satu asasnya adalah petrochemical industry juga. Okey, jadi pandangan berkaitan tentang petrokimia ni adalah berasaskan offshore saja tidak tepat lah. Sebenarnya peluang pekerjaan dalam bidang petrochemical ni, petrokimia ini adalah sangat sesuai dengan kita punya minat. Jika kalau kita nak berminat untuk bekerja di syarikat-syarikat, kita boleh jadi supervisor ataupun kita boleh masuk lab jadi R&D, pegawai R&D. Tetapi kalau kita berminat nak jadi freelance, kita boleh ada peluang untuk menjadi freelance dengan gaji yang lumayan. Dan juga kita boleh jadi jurutera-jurutera, jurutera proses, jurutera keselamatan dan kesihatan dan sebagainya lah. Okey, maka jelaslah industri petrokimia ini adalah satu bidang yang sangat penting dan akan terus berkembang dari semasa ke semasa dan kerana ia menyokong pelbagai sektor ekonomi. Menarik juga ya. Jadi tak semestinya petrokimia ni jadi offshore lah kan? Tidak semestinya. Banyak ada alumni-alumni yang bekerja di makmal kan, di loji. Malah ada juga yang telah menjadi usahawan dan menjadi jutawan atas berkat diorang menghasilkan produk dan boleh juga menjadi konsultan dalam bidang keselamatan dan juga industri. Baik para pendengar, kita beralih pula pada saudari Angie. Sebagai bekas pelajar TVET kan, bagaimana pengalaman Angie mempersiapkan diri ke industri petrokimia? Untuk dari TVET ni, so before untuk yang mencari pekerjaan yang memang sehaluan dengan course, jadi pengalaman yang berada di makmal itu membantu juga untuk sedikit banyak untuk mengenali nama-nama chemical juga, apparatus semua itu. Itu pun sudah lebih berfokus kepada praktikal semasa belajar di poli. Yes. Jadi untuk pengalaman saya bekerja di Camp Science juga, itu sesuatu yang baik untuk
para graduan yang akan datang untuk berminat untuk bekerja sebagai lab pun boleh juga. Lab assistant. Lab assistant, betul. Boleh saya ulas sedikit tentang pengalaman tu? Pengalaman mempersiapkan diri ke industri petrokimia tu kan? Sila Puan. Jadi kalau kita tengok kita punya program kita pada hujungnya pelajar akan pergi LI kan. Betul. LI itu ada beberapa LI latihan industri. industri. Okay, singkatannya LI lah. Okay, di situ kita telah ada banyak syarikat yang menawarkan untuk mengambil pelajar-pelajar kita untuk berkhidmat di syarikat mereka lah. Jadi dan agak mudah untuk kita menimba ilmu sebab syarikat-syarikat tu datang kepada kita untuk mengajar ataupun memberikan keadaan sebenar pekerjaan pada pada pelajar-pelajar kita. Jadi jangan risau, syarikat-syarikat yang akan menjadi kita lah untuk meningkatkan lagi kemahiran para pelajar kita. Biasanya mereka akan menyerap masuk lah pelajar. Jadi tu jadi Peluang- satu jalan yang singkat untuk masuk. Peluang tu besar ke nak masuk, diserap masuk tu? Atau ada Peluang rules dia? itu terpulang kepada cara semasa praktikal. Jika kalau kita ingin melihat peluang kan, petrokimia ni adalah yang menawarkan petrokimia, proses ni ada hanya sedikit sahaja di institusi IPTA dan IPTS. Okey, banyak syarikat-syarikat yang memerlukan khidmat mereka lah. Tetapi terpulang pada pelajar-pelajar tersebut bagaimana mereka meningkatkan diri mereka, menjual diri mereka masa interview lah. Jadi walaupun kita mempunyai bidang yang bagus, tetapi kalau kita tidak dilengkapkan dengan kemahiran komunikasi yang baik, skill yang baik, yang tu akan menjadi cabaran kita untuk mendapat peluang pekerjaan. Jadi di jabatan kita ataupun di diploma di JKPK ataupun di jabatan kita akan melatih ataupun mengasah apa-apa sahaja kemahiran kepada pelajar-pelajar kita untuk lebih berpotensi dari segi pengambilan peluang pekerjaan tersebutlah. Baik Puan, jadi apakah kelebihan utama laluan TVET ni kan berbanding laluan akademik tradisional untuk masuk ke industri petrokimia ni? Okey, sebelum soalan tersebut sangat baik, saya ingin menerangkan dengan lebih lanjut dahulu tentang kerangka kurikulum Diploma Proses Petrokimia. Okey, Diploma Proses Petrokimia ini disokong dengan beberapa disiplin ilmu seperti kejuruteraan kimia, sains kimia, kejuruteraan petroleum, kejuruteraan mekanikal, kejuruteraan elektrikal dan juga disokong dengan kemahiran keusahawanan. Kemahiran keusahawanan Okey, jadi kalau kita nampak kemahiran disiplin-disiplin ilmu tu adalah bercorak teknikal semuanya. Jadi disimpulkan ada sekitar 70% yang kita ajar pada para pelajar ni adalah bersifat teknikal dan selebihnya adalah 30% ni adalah bersifat teori. Okey, kalau kita nak bandingkan dengan laluan akademik tradisional, kita tidak menafikan tenaga pengajar yang mengajar bidang teknikal ni adalah permulaannya adalah daripada laluan tradisional itulah. Okey, yang mana kita kebanyakannya adalah teori. Tetapi kita kena tahu dan kita kena akui lah dunia kita bergerak secara pantas. Okey, banyak teknologi terkini yang kita kena adapt dan kita kena faham. Okey, dalam TVET, pelajar bukan sahaja akan belajar teori tetapi terus menghasilkan produk. Contohnya, kalau pelajar hasilkan satu alat dan model, pelajar ataupun orang awam akan lebih faham tentang produk tersebut dengan mudah. Okey, berbeza dengan laluan akademik tradisional yang mungkin lebih banyak menghasilkan kajian yang bersifat teknikal dan eksperimental dan penulisannya hanya difahami oleh orang-orang ataupun komuniti tertentu sahaja. Okey, jadi kedua-dua laluan ada kelebihan masing-masing, tetapi kelebihan utama TVET ialah ia praktikal dan bersifat hands-on dan terus boleh diaplikasikan dalam industri. Okey. Baik Puan dan saudari, apa maksud TVET yang sebenarnya? Saya ulas dulu ke? Saya ulas dululah, nanti sambung. Mungkin ni lah Angelie akan boleh. jelaskan.
Okey, jadi TVET ni kalau kita tengok dia adalah satu akronim TVET. T adalah technical, VE adalah vocational education, T adalah training. Okey, jadi kalau kita gabungkan tu adalah technical and vocational education and training. Okey, dalam bahasa Melayunya dia merupakan pendidikan dan latihan teknikal dan vocational. Dan secara umum lah kalau kita makcik-makcik tanya apa itu TVET, kita kata adalah pendidikan berasaskan kemahiran praktikal. Okey, ia menekankan kepada pembangunan kemahiran teknikal serta latihan praktikal yang relevan dengan kehendak industri. Okey, Angie ada pandangan berkenaan TVET? Boleh? Dari sudut pandangan yang kita Gen Z ni kan, TVET ni dia more kepada semacam yang Puan cakap tadi kan, dia more kepada kerja-kerja tangan macam tu. Dia tidak berfokus kepada teori. Sebab zaman sekarang budak-budak dah tak suka baca, Yes. dia suka buat kerja. Betul. Suka gerakkan tangan je. Betul. Jadi itulah. Jadi saya rasa dari pengalaman di Politeknik ni membantu jugalah. So kita tidak duduk diam je tengok buku, tengok teori apa semua. Orang cakap apa, seimbang lah. Betul. Baca-baca. Sambil tu kita buat juga kerja lah kan. Jelas sekali, TVET memang sediakan pelajar untuk terus masuk gear dalam dunia kerja lah kan. Betul. So Angie, bagaimana peluang kerjaya dan gaji bagi graduan TVET ni dalam petrokimia? Jangan risau sebab kita punya kejayaan ni memang dia Orang cakap mahal lah kan. betul. Sebab itu juga bergantung kepada berapa company hire. Tapi jangan terlalu mengiyakan. Ya betul. Jangan terlalu demand. Sebab harus ada asas ya. Kita kena bermula dengan nilai yang kecil. Yang penting kita cari pengalaman dulu. Dari semasa ke semasa kita akan boleh dapat dan kemahiran kita diiktiraf, gaji akan lebih besar lah dari semasa ke semasa. Jadi maksudnya gaji tu dia makin menaik mengikut kita punya pengalaman. Begitu. So Puan Hakimah, dari sudut pendidik pula, bagaimana perubahan dalam TVET sekarang ni? Okey, berkenaan tentang perubahan TVET sekarang ni, saya untuk maklumat, saya memang ini adalah pekerjaan pertama saya daripada mula hingga sekarang lah. Jadi pensyarah? Dah 18 tahun dah saya berada dalam sektor ataupun industri bidang TVET ni lah. Okey, saya fokus kepada Politeknik lah sebab saya memang bekerja di Politeknik selama 18 tahun. Untuk menceritakan tentang perubahan yang berlaku pada TVET ni, saya rasa saya bukanlah seorang yang begitu tepat lah. Banyak lagi senior-senior yang lebih bermulanya Politeknik ni diwujudkan hingga sekarang masih lagi ada senior-senior yang berkhidmat di Politeknik. Masih lagi setia dengan Politeknik. Cumanya saya ingin menyatakan dalam tempoh 18 tahun saya berkhidmat di Politeknik, kita rujuk balik tentang TVET yang bersifat dinamik tu, terlalu banyak perubahan yang telah bersilih ganti berlaku. Ini kerana kita nak memastikan TVET di Politeknik adalah sentiasa relevan dari semasa ke semasa dan sentiasa berada di hadapan dalam mana-mana institusi yang lain. Okey. Jadi saya hanya ingin mengulas tentang visi dan misi, perubahan tentang visi dan misi. Pada dahulunya, visi dan misi kita Politeknik adalah untuk menghasilkan pekerja separa teknikal, separa profesional. Apa tujuan dia adalah untuk kita bagi supply pekerja kepada industri-industri yang menyokong tenaga kerja teknikal asas. Tetapi pada masa kini, visi Politeknik telah berubah. Okey, saya ulas tentang visi Politeknik iaitu menjadi peneraju institusi TVET yang unggul. Okey, apa yang telah dinyatakan? Apakah isyarat yang telah diberikan dalam visi ini? Isyaratnya adalah TVET telah diterima banyak pihak. Banyak institusi IPTA dan IPTS sedang cuba merangka program TVET di institusi masing-masing. Ramai ataupun banyak IPTA, IPTS yang datang kepada kita merujuk bagaimana TVET kita dibentuk di sini dan bagaimana TVET kita sentiasa relevan dari semasa ke semasa. Okey, jadi kenapa kepentingan kita untuk mengekalkan kita berada menjadi peneraju institusi TVET yang unggul?
kenapa kepentingan itu boleh berlaku? Apabila kita sentiasa menjadi abang long dalam TVET, okey, orang luar, contohnya syarikat-syarikat besar, ataupun dana-dana besar, dia akan merujuk kepada kita dulu. Jadi apa keuntungan kita? Keuntungan kita adalah pelajar-pelajar kita ataupun alumni-alumni kita akan mudah mendapat pekerjaan. Kemudian dana-dana akan pergi kepada kita dahulu dan kita boleh memperbaiki prasarana, makmal dan sebagainya untuk menghasilkan atau untuk memberi ilmu yang relevan dari semasa ke semasa. Yang tu kepentingan kita lah. Mengikut trend. Mengikut trend kan. Okey, bukannya saya nyatakan okey, kita kena tengok politeknik ni adalah technical kan. Dia adalah bersifat hands on kan. Tetapi dunia telah berubah. Sekarang ni ada kemajuan-kemajuan baru yang kita kena terima. Contohnya IR 4.0, IoT, green technology, robotik dan sebagainya. Jadi kita tak boleh statik dengan kemahiran hand on saja. Kita kena bagi pelajar-pelajar kita untuk tahu juga tentang aplikasi ataupun meneroka bidang-bidang yang ada di hadapan ni. Tapi bukan bermakna kita melupakan teknikal yang lama tu. Tradisional tu. Sebab tradisional tu adalah pemula kepada yang akan datang kan, kita tahu kan. Okey, jadi apabila sesuatu perkara akan datang ni shutdown ataupun rosak, kemahiran teknikal hands on tu akan menjadi lebih penting dan kita boleh membangunkan kembali tamadun kita. Okey, kita pergi pula kepada misi. Okey, misi kita panjang, misi politeknik ni. Saya baca panjang tu. Iaitu menyediakan akses yang meluas kepada program TVET yang berkualiti dan diiktiraf bagi menghasilkan graduan holistik, berciri keusahawanan dan seimbang serta memperkasa komuniti melalui pembelajaran sepanjang hayat dengan memanfaatkan sepenuhnya perkongsian pintar dengan pihak berkepentingan. Okey, panjang. Faham tak apa yang dinyatakan dalam misi tu? Faham tak hostnya? Okey, jadi saya ulas secara ringkasnya adalah dia nak menghasilkan graduan atau alumni yang holistik lah. Dari segi IQ dan juga EQ dan juga mempunyai sifat yang tekal. Contohnya macam tadi kan, macam Puan Cik Angie tadi cakap, dia nyatakan dia kerja kan. Kerja akan banyak ada berlaku cabaran. Jadi kita kena sentiasa berhati terbuka lah kan untuk menerima cabaran dan sebagainya kan. Ada juga yang kita punya alumni, dia tak dapat peluang kerja yang dekat syarikat-syarikat besar tapi dia mempunyai inisiatif untuk membangunkan dia punya syarikat sendiri kan. Syarikat sendiri dan menjadi usahawan yang diiktiraf. Sebab dalam petrokimia ni pun didedahkan untuk jadi mata pelajaran entrepreneur. Usahawan. Jadi kita bukan menjadi seorang usahawan yang hanya menjual dapat duit, tetapi kita menjadi usahawan yang berpandangan jauh. Yang mana bukan sekadar kita dapat duit hari ni esok habis, tetapi kita juga memberi peluang kepada anak-anak kita, anak-anak bangsa kita kan. Jadi kita satu hari nanti saya berharap kita punya alumni dapat menghasilkan satu syarikat yang besar dan kita ambil anak-anak kita, generasi yang muda-muda ni untuk bekerja dan kita menghasilkan satu produk yang diiktiraf oleh antarabangsa. Okey. Baik, Saudari Angie, apa pengalaman yang paling bermakna? Mungkin cabaran atau pengalaman seram ke semasa atau selepas belajar? Mungkin cabaran apalah, mungkin waktu Angie belajar tu tengah lockdown ke. Untuk pengalaman seram tu tak ada lah. Pengalaman semasa belajar dan bekerja tu lain. Saya sempat ada pengalaman di mana saya bekerja, di mana saya belajar online saja. Dia sangat berbeza. So kita tak faham. Sebab pelajar-pelajar kita memang sifat dia suka praktikal. Tapi cabaran lah masa tu secara online tu sangat mencabar lah. Cakap apa tak boleh nak buat sesuatu tu macam benda tu kan tadi kan benda kan. Jadi benda ni online kena mampu tengok. Tak boleh nak tak boleh nak image, kena buat sendiri. Betul, ada bahkan setiap lecturer tu mereka tak pandai pun nak buat apa tu. Kita faham kan, kita ada juga ibu bapa yang tak faham dengan teknologi. Susah ambil masa untuk mereka adapt untuk mengajar situ. Jadi begitu. Jadi sebelum kita akhiri sesi ni kan,
Apa nasihat Puan dan saudari Angie kepada pelajar lepasan SPM yang berminat nak cebur bidang petrokimia ni? Okay, saya dululah ya. Boleh. Okay. Saya sebenarnya apa yang saya ceritakan daripada pengenalan diri saya tu sehingga kepada yang sekarang ni, saat ini adalah ada beberapa poin penting yang ingin saya sampaikan. Iaitu yang pertama adalah pembelajaran tidak berhenti, tidak ada titik nokta selagi kita bernafas. Jadi yang mana lepasan SPM, apa pun keputusan yang kita perolehi, jangan berhenti belajar. Okey, kalau kita tidak dapat sampai full A ke apa ke untuk dapat tawaran daripada IPTA, kami Politeknik terbuka luas untuk menerima. Ada banyak program-program teknikal yang telah ditawarkan oleh Politeknik. Dan juga datanglah kepada jabatan kami, Jabatan Kejuruteraan Petrokimia yang menawarkan diploma proses petrokimia. Jika anda seorang yang mempunyai sifat seperti yang saya nyatakan ini, iaitu bersifat yang suka bereksperimental, suka beranalisis, proaktif, kreatif, eksploratif dan juga mempunyai penampilan diri yang bagus untuk kehadapan, datanglah ke DPE ataupun Diploma Proses Petrokimia. Okey, yang kedua, saya ingin terangkan kita punya minat, macam tadilah Cik Angie kan, dia minat contohnya dia dalam bidang ICT. Jadi jangan takut-takut nak masuk dalam bidang petrokimia proses ni, kerana kami akan mengajar daripada awal hingga kita faham dan kita boleh mencipta peluang pekerjaan kepada, kita boleh memberilah, membantu mendapat pekerjaan yang diminati kan. Jadi jangan benci dulu. Cuba masuk dulu. Orang tak kenal maka tak cinta. Betul, tak kenal maka tak cinta. Jadi dan kita jadi janganlah bila kita tengok ada kawan-kawan ataupun saudara-saudara yang mendapat diploma proses alumni diploma proses petrokimia yang belum bekerja tu kan. Jadi kita jangan anggap saya nak tekankan kepada graduan ataupun alumni diploma proses petrokimia, laluan kita untuk mencapai kejayaan kita tu, kita punya misi kita tu panjang. Jadi sementara kita nak sampai tu, kita lengkapkan diri kita dengan kemahiran-kemahiran lain lah. Macam saya kan, sebelum saya nak masuk ke Jabatan Petrokimia ni, saya masuk dulu bidang mekatronik, saya masuk dulu bidang pembuatan, saya masuk lagi bidang bahan. Jadi ilmu-ilmu yang kita belajar tu kita rangkumkan untuk menjadi kita seperti sekarang. Okay, jadi jangan berhenti, jangan berhenti belajar dan jangan putus asa dengan bidang yang kita ambil. Okey, yang ketiga, saya ingin tekankan bahawa TVET bukanlah laluan yang kedua. Okey, pada masa dulu orang menghantar anak-anak yang kurang katanya dari segi akademik ke TVET. Tetapi sekarang ni anak-anak keputusan yang mempunyai keputusan full A pun ada dah datang ke TVET. Okey, jadi kita kena faham ia akan menjadi satu laluan utama untuk masa depan yang cemerlang, terutama dalam industri yang sentiasa berkembang seperti petrokimia. Okey, jadi di Politeknik bukan hanya belajar ilmu yang relevan dengan industri, tetapi juga menawarkan peluang kerjaya yang luas di dalam dan di luar negara. Okey, ini So bagi saya untuk yang risau dengan keputusan akademik yang tidak bagus ataupun tak ada kaitan, jangan risau sebab semua itu sistem memang sudah auto, sudah tapis. Tapi sebenarnya SPM ni sebenarnya permulaan untuk melangkah lebih jauh lah kan. Setelah habis diploma pun, kalau anda ingin bekerja, cari kerja yang sesuai. Supaya Tak semestinya ikut bidang kan. Betul. Sebagai ambil pengalaman dahulu lah. Ambil pengalaman untuk orang cakap demi apa orang cakap nak mempertingkatkan skill. So kita ambil pengalaman lah kan. Banyak yang perempuan juga takut nak explore pekerjaan dari bidang kejuruteraan macam ni kan. Kejuruteraan sebab takut ada yang company yang susah nak ambil perempuan. Tapi sebenarnya kita boleh cuba. Boleh cuba juga. Dan ini adalah buktinya. Ya adalah bukti pada hari ni jurutera ni tak semestinya lelaki. Betul. Perempuan pun boleh jadi jurutera. Okay. So jadi terima kasih Teknologi Sakimah dan saudari Angie atas perkongsian yang sangat inspiratif. Kepada anda yang sedang mendengar, industri petrokimia menawarkan masa depan yang cerah dan TVET adalah laluan strategik untuk sampai ke sana. Bagi anda yang berminat dapatkan maklumat lanjut mengenai program TVET yang ditawarkan, jangan takut untuk melangkah ke hadapan
dan membuat keputusan yang tepat. Jangan lupa ikuti Polyku Educats untuk lebih banyak episod menarik tentang dunia teknikal dan vocational di saluran YouTube. Kami Polyku Shout Tivat. Maklumat lanjut ada di ruang deskripsi. Saya hos Nurul Izzah. Jumpa lagi dalam episod akan datang. Bye!